Memang dia minum sungguh-sungguh sampai dia mabuk Itu kan benda yang baik Bukan kita nak kata benda tak baik itu tak bagus Itu dosa besar orang ni yang terbilah kita anak Tapi apakah di antara amalan orang ini Dikaitkan oleh para ulama Fi yaumil i'id Yaumil farah was surur Pada hari raya Biasanya Yatuhul al-ab ala abna'ihi Uh, biasanya ibu bapa akan membelikan ataupun menghadiahkan kepada anak mereka baju-baju kan pakaian yang baik yang baru uh, menggembirakan anak-anak jadi ramai anak orang Islam di hari di hari raya gembira sebab apa sebab biasanya ibu bapa mereka akan belikan baju baru uh, kasut baru dan sebagainya itu menggembirakan mereka jadi satu hari pada hari raya uh, hadzal muslim As-Sakran ra'a yatiman fi at-tariq. Ha, satu hari dia ni, dia ni orang yang suka, yang suka mabuk, tapi satu hari pada hari raya dia telah melihat seorang kanak-kanak, anak yatim berada di pinggir jalan. Ha, ini boleh jadi gelandangan. Ha. Wa huwa yabki, budak tu menangis di hari raya. Ketika mana di saat mana orang lain kegembiraan, ibu bapa kegembiraan, anak-anak yang lain kegembiraan dengan hari raya, dengan bertemu dengan sanak saudara, tapi ada seorang budak ni sedih kesedihan maka dilihat dia walaupun seorang yang mabuk tapi dia dia seorang yang ada hati hati perut faqalahu mabika ya ghulam ah dia kata apa yang berlaku padamu kenapa dengan dengan kamu wahai wahai budak qala al yatim mata al ab ah dia kata mata abi dia kata dia kata ayah aku dah mati aku ayah aku dah mati dan tak ada siapa jaga aku ini aku aku di, dibiarkan berada di jalanan ta'assara hadzal 'asi lalu lelaki ini walaupun dia seorang pemabuk dia terkesan fa akhadhahu ila baitihi lalu dia pun bawa budak ini ke rumah dia qala li dia kata kepada isteri dia ambil budak ini mandikan dia ha, mandikan dia dan pakaikan dia menjadi di siabi abnaina ha, dan pakaikan dia pakaian-pakaian baru daripada pakaian anak kita kemudian wa thumma wa washtara lahu na'la na'lan na'la ahmar al-lawn na'lan ahmar al-lawn ahmar al-lawn lalu dia bawa budak ni pergi pergi ke, ke kedai lalu dia beri belikan bagi kanak-kanak ini satu sepasang kasut yang berwarna merah dan budak ni begitu gembira imtala hadzal yatimu bil farah wa yalabu ma'a aulad budak tersebut gembira happy sungguh, sungguh dan mula budak tersebut dia bermain-main dengan kanak-kanak yang lain kemudian setelah daripada itu berlalu masa yang panjang dan akhirnya lelaki ini dia pun meninggal dunia maka telah dilihat dalam mimpi ada seseorang telah lihat dalam mimpi melihat lelaki ini dalam mimpi fi halah hasanah dalam keadaan yang cukup baik dilihat lelaki ini bergembira subhanallah alazim maka ditanya kepada lelaki ini apa yang telah Allah taala jadikan bagimu di kubur maka dia kata dia kata ghafarallahu li bi shira'i zalikan na'al al-ahmar maka dia kata dalam mimpi tu ini lelaki yang mabuk tersebut dia kata sesungguhnya Allah Ta'ala telah mengampunkan semua dosa aku dosa termasuk dosa minum araknya itu dengan sebab dia membelikan uh, capal ataupun selipa merah bagi yatim tersebut ha, ini contoh kisah yang diriwalkan oleh para ulama bagaimana sedekah walaupun perkara tersebut perkara yang kecil kasut bukan begitu mahal kebiasaannya tetapi dengan asbab itu Allah Ta'ala ampunkan dosa Ha boleh jadi diampunkan dosa besar. Boleh jadi dengan sebab sedekah diampunkan sebahagian dosa kecil. Boleh di, boleh jadi diampunkan sebahagian ha, diampunkan dosa kecil kesemuanya. Dan boleh jadi diampunkan dosa besar dan dosa kecil wallahu taala alim wa Tak tahu kita. Ha sebab itu jangan kita sama sekali memandang rendah pada amalan sedekah walaupun sedekah dengan kadar yang sedikit. Walaupun dengan 10 sen, hatta 5 sen ataupun 1 ringgit. Hatta lima sen Mungkin setengah orang nak pandang lima sen Kalau seringgit, seringgit, pun dah kecil Lima sen lagi dah kecil kan ha, Perkara tersebut ada nilai pada Allah Subhanahu Wa SWT ha, Ada nilai pada Allah Taala. Subhanallah al Juga telah diriwayatkan Biasa kita dengar kisah ha, Tentang seorang wanita daripada Bani Israel Sebelum pengutusan Nabi Muhammad SAW yang dia pelacur ha, kita dengar kisah kan ha, tentang seorang wanita pelacur yang satu ketika dia nak ambil air di perigi lalu dilihat ada seekor anjing yang yalhas yang apa terjelek-jelek dahaga ha, lalu dia rasa kasihan ha, ini wadid al-mahadith yang tadi kisah ulama ini wadid al-mahadith yang disebut ha, jadi dia pun cabut dia punya sleeper dia kasut dia tersebut lalu dia guna kasut dia dia tak guna apa nama tu gayung ke tak dia guna kasut. Ha jadi kecil mana sedikit. Dengan kasut dia tersebut dia hidangkan air tersebut kepada anjing tadi. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ghafaral faghfara Allahu laha bisuqyaha lil kalb. Allah taala mengampunkan dosanya dengan sebab dia memberi minum air kepada anjing tersebut. Bayangkan Ha, bagi air air kosong bukan air manis ha, bukan air yang apa mahal-mahal air kopi ke apa tak air kosong sahaja Dahlah air kosong air kosong pula dihidangkan dalam kasut ha, dengan kadar yang sedikit dan diberikan kepada anjing semua itu ada nilai pada Allah Subhanahu wa taala yang mana boleh jadi seseorang nampak itu kecil ha, boleh jadi nampak benda simple orang yang boleh buat tapi Subhanallah alazim wallahu Alam wa ahkam uh, siapakah Allah taala kepada siapakah Allah taala memberi pengampunan dengan sebab sedekah lagi-lagi uh, di hari Jumaat ini hendaklah kita memperbanyakkan sedekah pada hari Jumaat yang merupakan seafdal-afdal hari pada pada seminggu dalam seminggu uh, masjid ataupun madrasah ataupun orang yang berhajat orang susah zaman sekarang banyak orang susah uh, cari kalau kita ni orang yang kaya, maka jangan kita duduk goyang kaki, berasa senang dengan harta kita. Kalau kita tak adalah kaya, orang yang pertengahan. Ha, tapi masih lagi boleh hidup senang lagi lah. Ha, pun jangan kita hidup dalam keadaan melupakan orang-orang yang berhajat. Kena kita lihat orang yang berhajat. Ha, tengok ada di sebelah rumah kita ada tak orang miskin. Ha, sebagai orang dia duduk, bukan kata salah, tak salah pun kan. Dia duduk di taman yang subhanallah Nazim, semuanya senang-senang Belakang, jadi Tak adalah kiri kanan dia orang susah Kan, jadi Dia, dia rasa semua orang senang, tak Ramai orang susah, cari Cari orang susah, tengok Kalau bukan di kiri kanan kita, tengok Depan kita, tengok belakang kita, tengok Taman sebelah, tengok uh, Kerabat kita, tengok Tengok apa nama tu, rakan-rakan Sekerja kita, ataupun tengok Jemaah masjid, ataupun surau ada tak orang yang yang berhajat hendaklah kita cari mereka dan kita infak kepada mereka ha, tak tunggu orang datang kepada kita minta daripada kita bahkan kita cari ha di antara amalan para salihin mereka cari orang susah ah ha, bukannya mereka tunggu orang susah datang kepada mereka mereka cari orang susah subhanallah alazim siapa yang berhajat ha dan juga di antara asrar daripada sedekah adalah insya-Allah barang siapa yang dia bersedekah ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala maka mudah-mudahan akan dijauhkan dia daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala baginda nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man istata'a minkum an yastatiira minan nari walau bi sikkitam marratin falyaf'al nabi kata apa maksudnya barang siapa di antara kalian yang mampu untuk memelihara uh, memelihara melindungi dirinya daripada neraka walaupun dengan dia sedekahkan bisik di tamrah. Ah, uh, syik tamrah ni tamrah sebiji buah tamar. Syik tamrah yakni sejuzuk daripada buah tamar. Uh, walaupun dengan kadar dia sedekahkan dia infakkan hanya separuh ataupun sebahagian daripada buah tamar maka hendaklah dia buat dengan kata masuk ke sini buatlah berdasarkan kemampuan kalau kamu tak ada harta yang banyak seperti mana orang kaya yang boleh infaqkan mungkin puluhan ribu ataupun ratusan ribu ataupun ribuan ringgit ataupun ratusan ringgit ha, tapi kamu ada makanan yang kecil yang ringkas maka berikan dengan sekadar hatta kalau ada sebiji buah tamar kita ada sebiji buah tamar kita orang-orang yang susah kan kita ada sebiji je nak makan ni Haa, maka kita potong dua ke ataupun sebahagian daripadanya sebahagian kita makan dan sebahagian kita guna untuk infak. Subhanallah alazim. Nah, betapa nabi, kenapa nabi sebut walau bisyaqqi tamrah. Walaupun infaklah sekadar sejuzuk daripada tamar sebab nabi nak nak kita nabi nak menunjukkan kepada kita betapa pentingnya betapa sepatutnya seorang muslim sentiasa bersedekah sentiasa sentiasa berinfak. Ha, jangan seseorang tu dia mudah-mudah bagi alasan saya tak mampu, saya tak sekian. Subhanallah alazim. Ah ha, sebagai manusia dia bukan tak mampu. Dia mampu tapi dia hidup dalam kesenangan, ha, disebabkan dia hidup dalam kesenangan. Jadi dia rasa semua benda keperluan. Padahal ada bukan benda keperluan pun untuk dia. Ada benda yang lebih daripada keperluan. Jadi dia rasa kedekut nak keluarkan nak korbankan sebahagian perkara yang bukan keperluan dia tapi kemewahan tapi dia sangka keperluan sebab apa sebab dia biasa hidup dengan kemewahan. Ha, korbankan sebahagian daripada benda yang kita bermewah-mewahan dengannya untuk sedekah. Kan. Subhanallah alazim. Ha. <coughs> tak salah uh, kalau kita korbankan kemewahan kita untuk sedekah. Kan. Uh, kalau orang tu dia sudah biasa uh, mengorbankan separuh kemewahan untuk sedekah. Maka dia ajar untuk korbankan semua kemewahan untuk sedekah. Ah biar tak mewah pun. Tapi untuk sedekah, tak apa. Kan? Ah ha. masuk dekat sini dia dah cukup makan minum, nafkah anak isteri cukup. Ha. lebihnya kemewahan. Ha. dia habiskan, dia dia korbankan semua kemewahan untuk sedekah tak ada masalah. Ha. kalau orang yang tak langsung tak pernah Uh, langsung korban kemewahan dia ajar diri dia untuk korbankan sebahagian kemewahan untuk sedekah yang dah biasa korbankan sebahagian kemewahan untuk sedekah korbankan semua kemewahan untuk sedekah uh, yang ini seseorang dia buat sedikit-sedikit uh, ikut maknanya dia sentiasa menambah tambah bukannya dikekalkan uh, subhanallah baginda Nabi SAW tidak pernah menyimpan hartanya untuk hari esok begitu juga para sahabat mereka tak pernah simpan harta mereka untuk hari esok. Yaani uh, lepas daripada kadar yang wajib untuk nafkah-nafkah wajib anak isteri uh, apa yang lebih daripadanya mereka tak pernah simpan. Kan? Uh, mereka tak pernah simpan. Subhanallah alazim. Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa habiskan hari itu juga uh, hartanya lebihan daripada yang wajib nafkah wajib untuk ummah Begitu juga yang dilakukan oleh para isteri-isteri baginda radhiyallahu radhiyallahu ajma'in kan. Ha, dan kita sebut banyak kali kita baca kitab Syama'il. Ha, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke rumah Aisyah tanya apa yang ada di di rumah untuk makan. Aisyah kata tak ada apa. Sebab apa? Sebab mereka telah menghabiskan apa yang telah Nabi nafkahi mereka dengan sedekah dengan khidmat. Ha. Dan sedekah juga penolak bala. Ha. As-sadaqah raddul balaya kata ulama. Ha, sedekah itu penolak bala. Ha kalau kita ni ada musibah, ada ujian dalam kehidupan ataupun tempat kita, masyarakat kita sedang sekarang ni kan macam-macam bala dia kan. Ha. Macam-macam bala dia. Ha. Kerosakan itu, kerosakan akhlak, pembunuhan rogol dan sebagainya ini balah bala bala tak semestinya dengan terbakar rumah ke ataupun dengan kematian semata-mata ataupun dengan tsunami ke tak semestinya berlakunya banyak maksiat dosa dan sebagainya itu juga bala bala kan ke kerosakan akhlak masyarakat itu bala jadi boleh jadi asbab dengan sedekah kalau kita pakat semua-semua ber, semua bersedekah dengan apa yang kita mampu yang kaya dengan cara kaya yang yang pertengahan dengan caranya yang yang susah dengan caranya insya-Allah diangkat balak insya-Allah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sana'iul ma'ruf taqi min masari'is su Nabi kata mafhumnya perbuatan yang baik itu memelihara daripada segala kejahatan yang ini daripada balak maksudnya telah diriwayatkan oleh Al-Imam Ahmad satu ketika ada seorang wanita ha, Imam Ahmad meriwayatkan Imam Ahmad Ma'ruf Imam Madhab Hanbali meriwayatkan annam kana lahu zawjun fil hasad satu ada seorang wanita ini uh, suami dia sedang bekerja sedang sibuk dengan apa urusan hasad uh, urusan apa menuai uh, dia jadi petani maka sekarang dia menuai hasil kan uh, maka sedang uh, ayat, suami dia sedang sibuk berada di ladang ke uh, menuai hasil fahiyat lahu fahiyat lahu at-taam maka dia pun uh, sediakan untuk suami dia makanan dia masakkan makanan waradat an takhruja bihi ilaihi lalu dia pun nak bawakan makanan yang disediakan ini roti dia buat roti dia nak bawakan roti tersebut kepada suami dia kharaja fi tariq ra'at insanan yasta'ti yas'al yatlubu sadaqah Ha, maka tengah dia dalam perjalanan pergi ke suami dia maka dia telah terserempak dengan seorang manusia seorang lelaki orang susah ha, orang susah Maka orang ini minta minta sedekah lah, kan minta sedekah minta bantuan minta makanan subhanallah alazim minta makanan ha. jadi kita pun sama kalau datang kepada kita orang susah minta bantuan ha, seringgit dua ringgit kan kita sangka baik kita bagi ha, tak syarat kita sentiasa sangka buruk oh, dia ni oh, orang ni tipu scammer dan sebagainya tak syarat kita sentiasa bersangka buruk kita sangka baik dengan mereka ha. Adapun kalau dia menipu kita serah kepada Allah Taala itu dia dengan Allah Taala dosa. Ha. adapun kita sebagai orang-orang yang tak tersingkap pada kita keaibun orang kita sangat baik dengan dia. Maka wanita ini datang kepadanya seorang lelaki minta makanan. Fa'atathu raghifan min al-khubuz dan dia pun bagilah sepotong roti, sebuku roti. Ha. kata guru saya ar min al-khubuz al-yawm sepotong roti, sebuku roti pada zaman dulu kalau banding dengan sepotong sebuku roti pada zaman sekarang itu jauh tak sama maknanya sepotong roti zaman dulu lebih kecil maka dia pun ambil sebuku roti yang kecil maka diberikan kepada lelaki tersebut apabila dia sampai wanita ini sampai ke tempat ladang lah maka dia terkejut kerana dia melihat ketika itu ada seekor binatang buas menerkam anak dia sebab anak dia dengan ayah dia ayah dia bawa anak dia sekali kan menerkam anak dia nak makan nak baham anak dia ini kisah ini dia kena lima Muhammad dalam kitab dia tiba-tiba keluar satu tangan daripada tanah nah, keluar satu tangan daripada tanah dan menampar binatang tersebut sehingga terpelanting binatang tersebut lalu keluar satu suara berkata kepada wanita tersebut laqad juzitiluqmah biluqmatin ah suara itu berkata sesungguhnya telah dibalas kepada kamu dengan satu suapan telah dibalas kepada kamu satu suapan dengan satu suapan maknanya dengan asbab... kamu telah memberi satu suapan sedekah satu suapan kepada fakir tadi maka anak kamu selamat daripada menjadi suapan bagi binatang tersebut. Subhanallah Ini contoh kisah yang diriwayatkan oleh diriwayatkan oleh Imam Ahmad tentang apa nama tu sedekah penolak bala. Subhanallah Dan begitu juga kata para ulama infak dan sedekah juga adalah Asbab kepada kesembuhan. Ha kalau kita sakit sama ada sakit dari sudut mentally ke kan sakit mental ke kan? maknanya ada masalah mental stress anxiety dan sebagainya tak mesti sakit gila, tak mesti gila kan sedih aa, kemurungan ataupun sakit fizikal apa-apa sakit jantung ke dan sebagainya di samping kita mencari kesembuhan aa, dengan ubat-ubatan dengan kita jumpa doktor tak salah pun memang itu di antara caranya nabi pun buat begitu kan aa, juga kita mencari asbab dengan sedekah kerana Nabi sendiri yang sebut dalam hadis Nabi kata dawu mardakum bis sadaqah Nabi kata Nabi kata mafhumnya hendaklah kalian mengubati orang yang sakit di antara kalian dengan sedekah Nabi yang ajar kita saya pernah baca satu tulisan daripada seseorang saya tak tahu macam mana dia boleh tulis begitu sedangkan dia dikata, namanya nama Islam apa dia kata dia kata kalaulah dengan semata-mata sedekah boleh sembuh penyakit, tak payah jumpa doktor lah dia kata, ha, dinak, macam dia nak memperlekehkan apa yang dia ajarkan oleh para ulama kan, ha, orangnya dalam facebook saya baca satu hantaran satu ha, posting hantaran, dia tulis dia kata, kalaulah dengan semata-mata sedekah itu boleh membawa kepada kesembuhan daripada penyakit dia kata, tak payah jumpa doktor subhanallah, apakah ini Ha, apakah ini bagaimana dia boleh fikir macam ini kita orang Islam ya betul kita tak menafikan uh, usaha dari sudut fizikal dari sudut luarannya kan uh, secara zahirnya uh, jumpa doktor kita tak nafikan perkara tersebut uh, kita jumpa doktor kita cak buat rawatan uh, kita buat apa macam-macam sesi lah jumpa dan sebagainya tapi kita sebagai orang Islam kita percaya, percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Berkuasa. Allah Ta'ala lah yang maha berkuasa menyembuhkan sakit dengan asbab makan ubat. Begitu juga Allah Ta'ala berkuasa menjadikan sakit itu sembuh dengan sebab sedekah. Dan ini diajarkan oleh Rasulullah sendiri. Ha, ini Kalau orang itu ditahu bahawasanya amalan bersedekah itu boleh membawa kepada kesembuhan. Lalu dia mempelekeh, mempelekeh perkara tersebut dalam keadaan dia tahu Nabi ajar. Itu boleh membatalkan iman sebab dia memperlekehkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Nabi kata dawu mardhakum bis sadaqah. Nabi kata hendaklah sembuhkan, cari kesembuhan, jadikan ubat. Ha, sedekah kalian itu bagi orang-orang yang sakit di antara kalian. Ya, jadi yani kalau kita sakit, nak kita sedekah. Di samping kita makan ubat, kita kalau maksudnya kat sini kalaulah kita tak sakit kita sedekah. Time kita sakit makin kita bersedekah makin kita bersedekah subhanallah alazim ha kerana sama kita sebut tadi sedekah ini boleh menolak balak ha menolak balak warid dalam hadis bahawasanya ha sikit lagi warid dalam hadis bahawasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut malunun dilaknat orang yang orang yang yazbah orang yang dia menyembelih suatu binatang li ghairillah bagi selain Allah taala nabi sallallahu alaihi wasallam sebut siapa yang sembelih binatang kerana selain Allah maka dia dilanat oleh Allah subhanahu wa taala maka ulama ketika mensyarahkan hadis ini ulama kata apa? ulama kata maksud hadis ini adalah barang siapa yang disembelih untuk selain Allah apa makna untuk selain Allah contoh dia sembelih binatang untuk jin Ha, dia sembelih binatang untuk apa untuk jin kan ha, dia takut nanti berlaku benda-benda tak elok kita sembelih binatang sebagai uh, meng, apa sebagai menyembahkan mempersembahkan kepada jin yang berada di satu tempat itu ha, semata-mata buat begini ulama kata tak syirik lagi kalau orang tu dia tak yakin jin itu tuhan dia tak yakin jin itu macam tuhan dia sekarang nak menghormati jin itu saja ataupun nak jadi jin, nak menjadikan jin itu suka tak adalah sampai tak syirik lagi sebab itu tak jatuh bawah sembah lagi tapi ia tetap dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun kalau orang tu disembelih contoh dia masuk rumah. Ha, contoh ini itu ulama bagi contoh ketika syarahkan hadis. Ha, kalau orang tu dia masuk rumah. Rumah baru ataupun taman yang baru dia sembelih binatang. Dia kata aku sembelih ayam ini supaya tak berlaku benda-benda buruk sial. Dengan tujuan dia nak sembah kepada jin itu haram dilaknat. Tapi kalau dia masuk rumah baru lalu dia sembelih binatang kambing ke ayam ke tapi bukan untuk jin Niat dia apa? Untuk sedekah, Untuk bagi orang makan Untuk jamu orang makan Dengan dia masakkan kepada mereka Contoh aa, Dan dia niatkan dengan Barakah sedekah Dengan barakah sedekah tersebut Allah Ta'ala jauhkan dia daripada balak Ketika duduk di rumah tersebut Maka itu tak salah Bahkan ada padanya pahala ha, Tengok, lebih kurang perbuatannya Tapi niat berbeza ha, ya. Poin yang nak bagi tahu adalah Kalau orang tu dia bersedekah untuk menolak balak dengan niat uh, menolak balak yakni dengan izin Allah tak salah. Uh, tak salah. Ia ya, bukan perkara yang salah. Uh, jadi insya-Allah sampai di sini kalau kita nak sebut lagi banyaklah tentang hikmah dan asrar sedekah tapi tak mampu kita sebutkan dalam semua majlis insya-Allah mudah-mudahan kita jadi orang yang banyak bersedekah dan menjadi orang yang dimasukkan dalam syurga Allah taala dengan sebab sedekah kita insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank huh? okay. you. <laughs>